Polo, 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 Polo. เอ้ยเกือบซวยแล้วไม่ล่ะพี่รามคนข้างบ้านดันเสือเข้าเวรวันนี้พอดีเลยเฮ้ยดีเลยมึงไปเรียกพี่เข้ามานำทางให้เลยดีวะดีกับผีมึงดิเกิดพี่รามเห็นกูแล้วเอาไปบอกคนที่บ้านกูละมึงเฮ้ยไอ้บุญกูเตรียมสัญลักษณ์ไว้ในโรงพยาบาลนี้ไว้แล้วมึงไปถ่ายไหมครบทุกอันเลยนะเว้ยกูรู้แล้วแต่ทำไมต้องมาที่นี่วะเอ้าไอ้ห่าที่นี่กำลังดังในเน็ตเลยนะมึงต้องอินเทรนหน่อยดิวะอ๋อเจอผีแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาด้วยนะมึงพวกมึงแม่งเหี้ยจริงๆผีนะเว้ยไม่ใช่แมวไม่ใช่หมาHello, assalamu alaikum, assalamu alaikum, penyuh. Lamanya aku tunggu ya cakap habis, assalamu. Baru aku boleh buat intro, assalamu. Okay, kali ni kita sambung lagi dengan game Hari Raya. Okay, assalamu, Hari Raya. Okay, kali ni kita ke control Boon, nama dia, assalamu, Boon. Okay, assalamu, dia kena mari kat hospital sebab dia kena bully aku, assalamu, sebab member dia suruh. Bukan member lah Sekmo. Kau pembuli ni kita tak panggil member Sekmo. Tapi ada orang suruh dia mari hospital untuk buat something. And then dia ikut je lah kan. Dia kena bully kan. Ha, dia ikut je lah Sekmo. Nak buat kena. Kejap eh. Go back in mic jap. Okay. Jap. Brightness aku buat lagi lah. Aku setting OLED lagi lah. Buat itu. Eh jap jap. Video setting jap. Oh, aku setting OLED dah. Dah terang lah Sekmo. Dah gelap. Tapi aku tengok game ni memang gelap lah Sekmo. Oh. Gelak daripada game-game lain ha. Tapi nak organize saya semua. Game ni memang gelak. Aku tak boleh buat benda dah. Jom lah. Kita explore lah. Dekat hospital ni lagi. Kali ni kita jadi Boon pula. Meng oi. Meng oi eh. Buat cip hai. Ya lah. Kamu seorang je rasa tempat ni seram. Aku pun. Photograph. Oh, kita kena kupon benda ni saya semua. Jom. Oh. Begitu ke cara mau ambil gambar? Buka button flashlight ke dia? Oh, tak boleh masuk sini. Buat apa eh? Apa lah. Jan. Oi. Haa, Sekmo. Game ni bagusnya sebab dia auto buka pintu. And then ada kursi roda. Cik Lipah pun ada. Hai, Cik Lipah. Jangan terbang dah. Aku karate mau pergi. Bagus kan kursi roda ni. Gua, gua kid pit nenek. Ti yom tam-tam ti epok nan sang ni. Oh, sang tam-tam nampak-tam ni. Aku tak kisah nak mari hospital ni pun. Tapi sekurang-kurangnya janganlah ada jump scare. Tambah ni benda ni. Oh, tengok mari lah, mari lah. Aura-aura sound effect dia sudah datang. How to see a ghost? Oh, ambil tau. Wear the clothing of the deceased. Use an Ouija board to contact the spirits lay in a coffin. Amalan-amalan Pikachu ni saya semua. Jangan ikut eh. Jangan saya semua. Hui, benda. Benda boy. Tengok. Miss lagi jump scare. Hei. Mana aku tahu Zaimu main muncul gitu. Jap. Mana dia Zaimu? Wah, pelik ni. Mana dia? Okey, Zaimu. Sini kah? Di depan kah? Kiri kah? Kiri. Kita ambil kiri dulu Zaimu. Ingat pesanan aku kalau main game horror kena ambil kiri dulu. Kursi roda di mana-mana ah Zaimu. Di mana-mana je. Depan ni ada. Nak pergi depan ni dulu ke? Kitalah Zaimu nak kena. Di depan ni dulu ke Zaimu? Kita kena cari tiga tulisan tu Zaimu. Tulisan kat dinding tu kita kena cari tiga. And then kita kena ambil gambar. Tapi sekarang ni bawa aku jumpa sir. Mana lagi? Ada sini ke? Tak ada pun. Ayah, aku tak ambil lagi tempat jauh-jauh. Sampai depan tu lalu Zaimu. Aku nak cari dekat-dekat dulu. Takut ada. Lepas lah aku nak patah balik lagi. Ya, aku cari dekat-dekat dulu Zaimu. Ui, sekarang ni aku takut sesak je Sekmo. Banyak kat pintu ni. Jump scare ke? Hello? Wow. Hey, what are you doing, man? Nak terbang atau nak terbang? Ha, terbang. Oh, nasib baik tunjuk. Bagus Cik Lipah ni. Wah, siapa pulak gelap belakang aku ni? Cak. Aduh. Tapi aku dengar ada orang gelap belakang aku ni. Adakah itu perkara biasa Sekmo? Ataupun itu adalah Araya? Or maybe nurse, hantu nurse kat sini? Kita tak tahu. Jom kita sama-sama Merdaik. Gedik tak eh? Ni gedik kan? Puk pelik kan? Okay, masuk mana Sekmo?
Okey, kuasa depan ni. Oh, tak boleh. Bukan. Maknanya depan ni ya. Gitu je kemungkinan aku. Oh, aku nampak. That one. Oh, dia ni. Please lah, sound effect. Please. Gambar-gambar gini je pun. Once upon a time, a wealthy family exists. This family was struck by despair as the father passed away. His passing left his unkind and ungrateful son at home with the wife he had loved so much. Eh, bimbang lah aku. Biasa lepas-lepas baca surat ke benda. Oh, tengok. Benda. Memain dia bawah meja tu. Haa, tak lah. Gua rasa macam mana. Dah ia bunyi dari situ. Oh, lock eh. Wih, Nokia boh. Oh, dia buka pintu untuk aku. Thank you. Terima kasih. Atum dia bagus kan. Carang atu-atu buka pintu gini. Ya, terima kasih. Mana mari Nokia tu? Bunyi Nokia weh, si weh. Bukan sini. Oh, dah ni ke? Wow. The outside of the box is made from a nice red leather. The lock on the front seems mysterious. Weh, ya Allah. Kejut aku weh, mana? Ish. Ha. Ui. Apa tiba-tiba ni? Sekejap. Mana weh bunyi? Udah anu ke? Apa tiba-tiba aku dah lay on aku punya flashlight ni? Wow! Benda ni. Ui, bilik mayat. Oh. Dia kunci untuk aku. Thank you. Mana weh? Oh ni ke? Okay, Zaymon. Bukan Nokia. Tapi Nomia, Zaymon. Nomia. Oh, jenama telefon baru ni, Nomia ni. Kalau eh, iPhone. Eh, kalau ye pun, akak lah telefon. Mu nangis buat benda. Ha? Eish, mu tahu tak siapa tu? Okay. Dia tiba-tiba hilang saja mu. Okay. Kita di mana ni? Banyak. Banyaknya jenazah-jenazah di sini. Okay, hold mouse. Ui, ya Allah! Oh! Woi, time dia pun ni. Ha? Time dia gini. Muat push up ke dia ni? Woi. Ni senaman nak bagi senaman. Woi, ya Allah. Woi. Ha. Bergerak je. Aku nak baca. Jap. Hahaha, mudah lewat jump scare gitu kaku. Haha, aku baca buku. Padam muka. So sekarang ni, dia tak suka pun cerita tu. Marisa ajak kot ya. Salam Marisa lah. Siapa suruh? Ada ajak pergi tengok wayang Didik and Friends. Siapa kot suka? Oh ni, pelik ni. Eh, bangun-bangun lah weh. Aku tahu mu hidup. So nak berlakon lah. Ada buat gitu korang. Pelik ingat. Kena batal balik ke ni? Oh, dia buka pintu aku. Thank you. Oh ni sedap saya. An outdated phone. It doesn't seem to work anymore. Memanglah Nokia 3310. Eh, bukan Nokia saya. Sorry. Copyright. Nomia. Oh, what's that man? Ui. Macam separuh je pali. Jom kita pergi. Hello. Oh, you get depan saya. You get depan. Let's go. Wow. Dia hilang lagi dong. Gimana ini? Asyik-asyik hilang je. Tentang-tentang lah aku tak ada kuasa hilang. Okay. Eh, apa eh? Phone aku tak boleh ni lagi eh? Tak boleh on flashlight lagi eh? Oh, hi gang. Oh, nice body you got there. Oh my god. Ah, Cik Lipah ni dia bagi hint ni. Aku percaya je Lipah ni. Lipah ni baik. Ada kursi sini. And apa awak ni tak ada si anatomi ni? Apa ni? Mana member mu? Orang yang ada member lah ke apa pun ada? Tak tahulah Pak, dia pergi tandas kot. Okay, thank you. Member dia pergi tandas ya. So, jangan ganggu lah. Okay, sakit perut dulu. Okay, benda ni. One day, the son had decided to go fishing at sea. His mother had expressed her concern as the son had not experienced in any such activity. This angered the son. Full by rage, he hit his mother. Oh my god. The hatred in the son swayed not, stopping only when his mother moved no more as he went away. Okay, saya mau jangan jadi anak derhaka. Okay, jangan katok-katok mok-mok ni.
Jangan sesekali memikirkan perkara sebegitu deh. Okey, kunci setmu. Sekarang ni mana member dia ni? Abaikan je lah. Aku rasa biasalah patung je kang. Kamu depong. Tapi sekarang ni buat apa aku dah boleh on lagi aku punya flashlight? Find the key. Okey, okey. Okey, alright, alright. Key, key. Mana boy key? Key, key? Kunci! Okay, mana kunci weh? Kunci tak ada weh. Sini key ada. Dah ni ke kunci? Oh tau kunci. Oh ya Allah. Hai. Hai. Hei. Nak kecing ke? Aung tak kebo. Oh ni ke member buat tadi? Oh maknanya tak nipu aku lah. Member je kita dah go. Okay thank you thank you. Dia masuk dia masuk. Baik member mu. Bagi info yang betul. Patut bersyukur ada member gitu. Tengok aja buat benda gila kecing malu-malu. Oh patut lah. Malu set mu. Tak nepo lah. Aku masuk tak nepo lah ke? Haha. Okay sorry sir. Eh? Oh! Oh! Dia main terbang-terbang pulak. Hey man. Kuasa benda tu mada tu. Ha? Sekali ke situ, sekali ke sini. Aku nak belajar kat bos. Nak masuk tu? Nak masuk tu? Aku tutup, aku tutup. Haha. Gila teman member mu no. Oh, jangan kacau aku lah. Okay, jom set mu. Ya dah, ya dah, ya dah. Astaghfirullahalazim je ni. Hey, pelik-pelik je ni. Pelik-pelik ni. Hey, lain macam dah ni. Aku meremang dah boleh lama eh. Tapi nasib aku dah kejut je. Heish. Jom kita cakap pasal masalah kita lah. Ni nak PKP pulak ni. Gana lah kita lagi eh. Duk rumah je lah. Ok. Kalau PKP pulak. Abang, abang, abang Instafamous. Eh bukan, bukan. Abang bukan Instafamous. Abang cuma main game je. Saya nak minta autograph sebenarnya. Oh, otak mu. Gia balik mu. Berani-berani. Hello? Hello? Oh. Hello? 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 Dah ยิน ไหม Hello? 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 กูขึ้นมาด้านบนแล้วมึงอย่าแอบลักไก่นะเว้ยกูซ่อนกล้องไว้ในนั้นหมดแล้วเออกูรู้แล้วจะให้กูทำอะไรอีกอ่ะมึงไปที่ห้องน้ำด้านในกูวางหนังสือไว้อยู่อัสตัฟฟิฮุลลาซีดิสโบกิตันดาฟูโลสั่งกูแม่งแต่ละอย่างไม่เกรงใจพระกูเลยมึงอย่าเบี้ยวนะเว้ยไอ้บุญเสร็จงานนี้เดี๋ยวกูยกหนี้ให้มึงหมดเลยเฮ้ยเอ้าฮัลโหลได้ยินไหมเฮ้ยไอ้โนยิงละฮัลโหลเนี่ยโทรศัพท์เป็นอะไรของแม่งวันนี้tak ada line lah bo. Okey, jom kita turun. Mana weh? Oh, boleh lah on flashlight. Tak ada tak boleh weh. Sia saya mau. Bukan aku dah on tapi memang tak ada flashlight. Dia aku tak tahu apa. Go to the toilet. Oh, ni mission yang paling ganas ni. Eh, macam ada orang ni. Ui, ada orang weh depan tu. Sekejap lah. Ui, ada orang weh. Ui, gerok-gerok weh. Kejap lah, kejap lah, kejap lah. Seram pula aku. Kan hidup lagi. Oh, kunci eh. Kena genung kot ke? Aish, aku dah wai lah. Ui, benda weh. Sia lah weh. Dia mari kat aku. Oh, dah, dah, dah. Oh, oh, pada separuh tadi. A newspaper article say the today of the local police released the body of the motorcyclist who died last night in a crash outside of Bangkok. When the police arrived at the scene, the wreck was found of wrecked motorcycle. This is what they need. Everybody from the top of us. Oh, ni toh setmu. Betul lah. Separuh daripada kepala dia hilang setmu. Ah, tu tu lah. Setiap atu-atu ni ada kisah menyedihkan saya mu. Do I care? Ha? Do I care? Okay, okay. Gua. Jom kita masuk saya mu. Wih, ya Allah! Wish! Ye berok pula. Aduh, ye berok pula. Oh, tinggal kunci pula. Terima kasih. Allah, ye berok aku pergi kacau buat apalah. Aku dah ingat nak ketuk tadi saya mu. Oh, lepas ni aku ketuk lah. Apa maksud tanda aku ketuk. Okay. Ketuk dulu sebelum masuk pintu. Masuk bilik orang Sekmo. Ingat pesanan tu Sekmo benda ni. The sun took a fisherman's boat to sea and they left the shore soon after. When the shore had long since faded from view, the boat ceased to work, leaving the sun and his companions stranded on the boat.
Okey, saya mau tu lah. Kisah-kisah je. Saya mau ya bersambung-sambung. Saya mau. Okey, kita ketuk dulu. Tak, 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 tak. Oh, macam ada benda buka je. Benda tu. Haa, ada, ada. Ada, saya mau. Mungkin ngajuk orang aku. Malu je tadi. Tengah berok aku buka. Siapa kau tak malu, saya mau. Kalau kita malu lah. Tu pun malu, saya mau. Okay. Wush. Benda ni, weh. Bilik benda ke ni? Macam bahaya ke depan ni? Dengan elektrik-elektrik kan? Malah aku pergi. See, weh. Macam bahaya, weh. Sekejap. Aku rasa kena off dulu lah benda ni. Mesti ada batu-batu off dia kan? Sekejap. Ada pintu aku nak masuk. Dia tu pintu... kunci ke mana, eh? Sekejap, eh, Sam. Aku tak tahu kunci tu... oh, masuk dah ni. Oh, ni tu. Okay, aku off dah. Okay, Sam, kita selamat. Let's go. Harap Atu tu dah balas rendah dengan aku. Aku pergi buka pintu yak dia. Allah lah, rasa salah lah aku. Apa gelak dengan air? Weh, gelak ni, weh. Sianlah ke Sam kena tengok aku main game gelak gini. Aku pun nampak gelak dah, eh. Sam lagi, yak. Oh, wah, ni lah tanda hak ia kebuk. Oh, yak tu. Oh, dia tinggal buku dah ni. Jom ambil. Look for a ceremonial candle and it says to start the ritual. Okay. Oh, ada kunci. Okay, kita ambil. Okay, kita kena start a ritual, Sekmu. Untuk puja tu lah, Sekmu. Alah, malam-malam Pikachu ni, Sekmu. Tak usah nak ikut lah. Tapi kita main je lah game dia ni, Sekmu ni. Sekarang ni, look for the ritual, dia kata. Eh, ritual pula. Bahan-bahan untuk start ritual lah, Sekmu. Tapi di mana ya? Okay, kunci ya. Mana weh tempat dia? I don't know weh. Kanan ke kiri? Kiri ya. Kiri dok, kiri dok. Buka dok tadi. Tadi kunci ya. Maybe boleh buka dok. Oh, boleh buka. Alright. Weh, lawa tempat ya. Oh, oh. Terima kasih tutup itu. Tinggalnya ke aku benarnya. Masuk-masuk dah pandai tutup itu. Oh, ya, ya aku. Oh, ada surat cinta. For a few days now, I have been in this hospital, having to stay overnight in those hospital rooms with other patients was bad enough. Now I have to stay longer. That old guy I saw sleeping two beds down looks like he has been here forever. That scary feeling I get just thinking about that look he gave me makes the hair in my neck stand on end. It's even worse that he has that tracheotomy tube. The sounds coming from his breathing don't sound good. Some nights I hear him trying to speak. His voice sounds so scary. Oh my god. So scary. Mesti saya mau pelik. Apa-apa Alan ni saya... Kejap-kejap ada orang belakang aku. Siapa? Siapa? Hei. Mendu weh. Mendu weh bunyi dari ni ya. Tak apa dah ni. Kucing tak apa. Okay, kita sambung saya mau. Mesti saya mau pelik. Apa-apa aku suka baca sekarang saya mau. Okay, sekarang ni game ni memerlukan apa ni? Info Sesemu. Kalau kita tak baca, kita tak tahu Sesemu. Kalau game lain tu tak apa. Kita baca lain kali pun tak apa. Lagipun info-info sini tak panjang sangat Sesemu. Dia tak macam game-game lain. Info dia macam karangan essay. Oh, tu aku tak suka baca Sesemu ni. Tapi sekarang ni buat apa ni bunyi pelik-pelik ni? Benda ni? Button dia ni? Eh, switch off. Aku switch off dah. Ada benda ke belakang aku? Tak ada benda. Tapi tu button tu apa? Aku tak tahu. Oh, ni jalan tadi. Boleh masuk dah apa? Tak boleh. Benda weh dalam ni. Wuih! Eh, macam ramah je tu. Oh, ni ke? Kita kena gate lagi. Jap, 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 jap. Jap, saya mau jap, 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 jap. Mana weh tempat tu? Semua kunci ni? Bahaya sangat ni. Haa, kunci? Haa, kunci. Saya mau mesti bosang. Okay. Saya mesti bosan pintu banyak-banyak gini. Oh, kat sini rupa-rupanya. Like the incest. Incest ke? Cara sebutan dia. Sorry, saya mau English aku berterabur sikit. Biasalah aku organu. Organu tak semesti tak ada English tau. Tapi aku ni teruk sikit. Aku punya vocab, man. So, on. Aku punya sebutan dia. Oh, ada kunci. Bagus. And then, mana weh kita? Okay, like and the... mana ni? An incest burner? Macam mana kita nak buat? Oh, kita kena cari ni dulu eh. Liling lu eh. Benda ni. Surat cinta ke? Today I can finally leave this hospital. It is also the saddest day since I came here. That old guy, he died from
He died of an asthma attack. The woman just stood there looking at his body. It seemed like forever before the nurse finally took the body away. The woman's face was expressionless. She didn't cry, no tears, only her eyes seemed to speak. They were the eyes of someone filled with sorrow. I can't help but feel sad for her. Sedih amat dong. Tapi sekarang ni saya mau cari Lilith. Incest, kita kena cari dua benda tu. Incest and candle. Oh my god. Oh, buka setmu. Okay, surat cinta lagi ya. Ah, surat cinta lagi. Recently, I start noticing an old woman who comes by. She visit the scary elderly man. A few nights, she slept in the... Oh, aku baca English aku je lah setmu. Next to him, most of the time, she goes back home though. I start to feel so sorry for him. She's probably all he has left. Oh my god. Okay, mana liling weh? Aku nak kesom benda-benda tu. Aku nak liling. Sekejap, aku nak ketuk tadi. Sorry, Asimu. Aku nak ketuk itu tadi, Asimu. Kau ni berok pulak. Itu kau tanda. Mari lagi budak ni. Tak serik-serik. Weh, ya Allah. Kejuk aku. Hei, Mu ni. Nak tak rambut tak lah belah lain. Oh, candle. Weh, buat apa kuci? Bunyi benda ni. Candle ke incense? Aku tak tahu weh. Incense tu benda. Candle aku tahu lah. Betul panjang macam awak tadi. Apa yang ni? Pelik-pelik eh. Sekejap weh. Tadi bunyi macam pintu tutup tadi. Aku tak boleh ingat bunyi pintu-pintu gitu. Wah! Ha. Tu yang marah saya mu. Yang marah. Yang marah ni. Yang marah dua orang. Dua ekor ni memang degi sikit saya mu. Tak salah yang. Tak salah yang. Oh, jenis degi tak so. Yang tu mana lagi weh? Tak ada out. Ni tak ada masuk. Oh. Ada something. Oh, okay. Tak. Dia tak bagi aku masuk, Samu. Okay. Waktu jenis degi. Jenis mungkin berok. Tak suka kosi, Samu. Kita tak tahu perasaan dia kena. Jom. Kita light the incense. Okay. Kita letak. Oh, ya Allah. Benda. Oh, incense. Oh, benda ni. Oh, dalam ni incense. Hush. Main mana lah pujai. Canggih, weh. Beli kat Shopee, eh. Marah dah awal-awal. Lepor dah kursi tau. Belum apa-apa lagi. Aku tak buat benda lagi. Okay. Weh, apa yang? Aku bakar dah weh. Tu kena buat apa aku? Oh, benda eh? Kelik-kelik eh? Oh, shit. Okay, aku duduk. Okay. Benda aku kena buat ni. Aku buat benda ni weh. Aku kena tengok je ke? Lain macam ni set mu. Oh, hey, lagu Thailand pulak set mu. Dah apa lah set mu. Aku tengok je lah. Bahaya tak eh lagu ni eh. Dah lah aku duduk sorang eh. So macam-macam kan aku mute eh. Tapi mana boleh mute set mu. Kalau aku mute set mu tak boleh mu. Dah apa kita beleber je lah set mu eh. Set mu dengar je lah aku beleber. Daripada kita dengar mendengaruk ni. Allah hijapi pulak set mu. Pasang lagu dah cukup hijapi pulak. Allah bunyi benda tu. Oh, oi, benda tu weh. Oi, benda ni weh. Oi. Gapo dia ni? Aku nak minta benda-benda gini. Allahlah. Allah, setmu. Oh, cuaca ini setmu mendung sikit setmu. Oh, wah, tadi hujan setmu. Kita tukar topik jelah setmu. Oi, hilang pula. Bunyi benda tu weh. Bunyi benda weh. Atas ke bawah ke? Kanan ke kiri ke? Wuih, bunyikan aku ni. Wuih, apa nak aku baju ni? Wuih, udah jenis ni. Aku tak kisah mu nak jumpscare ke aku. Tapi pakar lah baju. Kejap, wuih. Mana wuih dia? Oh, dia hilang. Saya mungkin ada belakang aku kan sekarang ni. Aku siku. Ni marah hidup belakang aku siku. Mana wuih? Habis dah ke? Wuih, orang minyak wuih. Wuih, orang minyak. Okay, okay. Habis. Macam habis dah. Bunyi dia. Bunyi dari ni. Boleh buka? Bismillahirrahmanirrahim. Haya. Ha. Okay, tak ada sound tu. Siap. Baik. Habis dah kot. Jangan weh. Aku. Weh, seram aku. Macam ni surat tadi eh. Surat tadi eh. Tu je lah. Settle lah. Habis lah. Kena buat benda lah. Di depan ni. Sini.
Eh, bukan. Setiap pergi hujung tu. Oh, tempat aku nampak ramah di. Tapi kat mana eh? Aku lupa dah saya mu. Depan ni eh? Boleh buka? Oh, tak mau lagi. Tak mau lagi lagi aku masuk dalam ni. Ui, Allah! Bunyi benda. Okay. Thank you, buka. Thank you. Oh, tahu aku nampak ramah. Piram! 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 Ram! Piram! Ui! Uish! Benda gitu. Aish. Terkejut gue. Wah, habis asyikmu. Thanks for watching. Alisa. Kita sambung on the next video. Untuk part 4 nanti. Part 4. Oh, ya, yeah, part 4. 1, 2, 3. Ini part 3. Oh, betul lah part 4 asyikmu. Kita sambung part ni ke part seterusnya. Oh, kali ni kita kawal Marissa pulak asyikmu. Oh my god. Marissa sudah sedar.